Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آمين. الحمد لله شكرا لله. Kita masih diberi kesempatan di akhir Ramadan ini untuk bertemu lagi bagi berkongsi sedikit tazkirah. InsyaAllah tuan-tuan perempuan, hari ini merupakan hari terakhir dari Ramadan 1442. Kita telah pun diizinkan Allah menjalani sebulan Ramadan. Bagi kita yang sadar, bagi kita yang benar-benar mengharapkan, ya, makna seperti sebutan hadis tadi, makna melakukan ibadah dengan imanan wahtisaban, insya-Allah kita akan diampuni Allah dosa-dosa lalu kita. Itulah harapan kita. Setelah melalui Ramadan ini, Allah akan mengampuni dosa-dosa kita. Ya, Allah akan menghapuskan segala catatan amal buruk kita. Maka Nabi sentiasa menggalakkan kita berdoa dengan apa yang Nabi ajar. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sepanjang Ramadan kita telah pun menyempurnakan ibadah yang diwajibkan di bulan Ramadan, iaitulah ibadah puasa. Seterusnya kita melaksanakan kerja-kerja infak, sedekah, ya, dan apa saja aktiviti yang berkaitan dengannya. Di samping itu, sepanjang Ramadan, kita telah melakukan amalan peningkatan takwa kita, iaitulah qiyamul Ramadan, ataupun mendirikan salat malam, sunat tarawih, witir. Karena di kelebihan Ramadan inilah kita diberikan kelebihan untuk melakukan salat nafilah tambahan kepada kita. Selain itu, tuan-tuan perempuan, Ramadan juga disebut sebagai bulan turunnya Al-Quran, dan kita telah pun diingatkan tentang malam Qadar, malam di mana Allah turunkan Al-Quran itu sendiri. Dan kita telah melewatinya dan kita menghampiri di hujung Ramadan. Jadi apa yang ada pada kita hanyalah doa kita semoga, ya, Allah terima salat kita, puasa kita, ya, qiyam kita, menjadi amal yang akan membela kita di hari akhirat nanti. Tuan-tuan perempuan, untuk hari ini, marilah kita melihat satu pendekatan, iaitu bagaimana kita bermuhasabah. Jadi muhasabah ini adalah satu bentuk penilaian ke atas diri kita sendiri. Jadi lebih elok kita menilai diri kita, menghisap diri kita sebelum tibanya saat kita dihisapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagaimana kita nak menghisap diri kita?
Jadi muhasabah ini adalah satu proses kita melakukan hisab. Jadi hisab, kita tahu hisab ini ialah perkiraan, kira-kira. Kalau orang yang berniaga, itulah disebutnya kira-kira untung rugi. Dalam perniagaan ini ada untung, ada rugi. Ya. Kemudian sesudah kita melakukan apa yang dipanggil melakukan kira-kira ini, kita perlu pula melakukan proses auditing. Itu juga proses yang ada kaitannya dengan apa yang kita sebut sebagai muhasabah. Dalam perniagaan, melakukan kira-kira ini kerja mengira balik segala pencapaian perniagaan kita, itu disebut sebagai proses accounting. Kemudian proses accounting itu sendiri akan diaudit lagi untuk mengesahkan betul-betul benar apa yang accounting yang telah kita lakukan. Jadi itu proses perniagaan. Maka dalam hidup kita di sisi Allah, kita perlu melakukan hal yang serupa. Jadi dengan adanya usaha kita bermuhasabah, melakukan accounting, kemudian auditing. Jadi dengan itu kita akan dapat melihat secara fakta, secara jelas, nyata, apakah pencapaian hidup kita selama ini. Selama ini kita berikrar di hadapan Allah Subhanahu wa taala, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku adalah untuk Allah, Rabb kepada seluruh alam ini. Itu ikrar yang kita sebut di dalam salat. Mana pernyataan. Jadi pernyataan ini kita buktikan melalui amal. Maka yang kita nak nilai inilah dia. Kedua-duanya kita harus lihat iman dan amal. Yang ini kita lakukan muhasabah. Supaya kita dapat melihat pencapaiannya. Kebetulan bersempena dengan Ramadan ini, inilah waktu yang terbaik. Setahun sekali kita melakukan muhasabah diri. Namun begitu, seelok-eloknya aktiviti muhasabah ini kita lakukan selalu, kerap. Supaya kita dapat mengenal pasti jika ada masalah-masalah ataupun ada cabaran-cabaran baru, kita dapat berusaha atasinya. Itulah tujuannya. Lafaz muhasabah banyak ditemui di dalam Al-Quran, di mana Allah mengingatkan kita orang-orang beriman supaya kita sering bermuhasabah, membuat kira-kira, ya, menilai diri, menilai amalan diri sendiri sebelum tibanya hari kita dihisabkan oleh Allah. Itu yang disebut sebagai hari manusia dihisab, yaumil hisab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alif lam mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Alif Lam Mim. Apakah manusia itu mengira bahawa mereka dibiarkan sahaja mengatakan kami beriman, sedang mereka tidak diuji lagi? Surah Al-Ankabut, surah 29, ayat 1 dan 2. Jadi ayat ini dengan jelas, ya, bahawa kita perlu menilai. Maknanya kalau kita tak memuhasabah diri kita, kita tak menghisab diri kita, Allah pasti menghisab kita. Kerana Allah akan menilai pencapaian kita. Allah tidak sekadar mendengar kita mengaku kami beriman. Bukan sekadar itu. Sebab itulah sebagaimana sering saya sebutkan, orang-orang yang beriman itu dinilai bukan sekadar
pernyataan imannya sahaja, tetapi Allah menilai dari segi bukti pernyataan iman itu. Buktinya apa? Itulah yang disebut sebagai amal soleh ataupun amalan yang baik. Jadi amalan soleh itu bukti yang benar tentang pengakuannya. Dakwaan iman itu benar. Itulah baru yang disebut sebagai orang-orang yang benar iman mereka. Allah mengingatkan dalam ayat yang kita bacakan tadi, supaya kita jangan mengira, jangan menyangka atau berandaian bahawa Allah akan membiarkan kita. Tidak. Inilah ayat ini nak menegaskan bahawa Allah tak biarkan kita dengan hanya berkata, amanna, kami beriman. Tapi Allah nak lihat hasil ataupun bukti daripada lafaz iman itu. Itulah dia amalan soleh. Salah satu daripada pendekatan Allah nak melihat kekuatan iman kita ialah melalui ujian demi ujian. Maka sebab itulah pada kita orang-orang yang beriman, Allah dah pun memberitahu kita bahawa hidup kita, mati kita ini penuh dengan ujian-ujian Allah. Itu yang disebut di dalam surah surah Al-Mulk, surah kerajaan Allah, surah 67. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwannakum ayyukum ahsanu amala. Sesungguhnya Allah menjadikan kematian, kehidupan itu adalah dengan tujuan untuk menguji kamu semua, siapakah yang terbaik amalan kamu. Jadi berdasar pada ayat ini, ya, ayat 2 dari surah Al-Mulk tadi, kita melihat bahawa Allah nak sebut itu, Allah nak melihat, nak menilai amalan. Kerana amalan itulah bukti kepada keimanan kita. Sebab itu bila Allah uji, Allah nak tengok siapakah yang terbaik amalannya. Allah menyebut bahawa kematian dan kehidupan merupakan proses dia menguji manusia. Jadi ini disebut mana menjadi dasar bahawa melalui hidup mati kita ni adalah satu proses. Itu kena rujuk semula kepada apa yang saya tulis di dalam buku Perjalanan Jauh. Ya. Sebab di dalam buku Perjalanan Jauh ini kita khusus mentadabur ayat-ayat yang menceritakan tentang proses perjalanan hidup manusia. Sebagaimana yang Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 28. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Kenapa kamu masih ingkar, kufur kepada Allah sedangkan kamu dulu mati? Itu proses awal yang Allah sebut dalam ayat tadi. Bahawa manusia ini asalnya mati, fa'ahyakum. Kemudian kami hidupkan kamu, kata Allah. Inilah kehidupan di fasa kedua ini. Summa yumitukum, kemudian kami matikan kamu, fasa ketiga. Kemudian summa yuhyikum, kemudian kami hidupkan kamu semula, itulah fasa keempat daripada perjalanan jauh. Jadi tuan-tuan perempuan, ketika kita memahami proses perjalanan jauh kita sebagaimana yang disebutkan tadi, kita akan faham kenapa sepanjang mati hidup kita ini Allah uji.
penuh dengan ujian-ujian. Karena melalui ujian itulah Allah nak menilai siapakah yang terbaik amalan mereka. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Setiap jiwa akan merasakan kematian. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cobaan yang sebenar-benarnya. Dan hanya kepada kamilah kamu dikembalikan. Surah Al-Anbiya 21 ayat 35. Ini satu lagi pernyataan yang menyokong ayat-ayat yang telah kita sebutkan sebelumnya. Allah mengingatkan bahawa akhir daripada perjalanan fasa kedua kita. Fasa kedua, ingat, fasa kedua adalah kehidupan pertama di dunia. Dia akan diakhiri dengan kematian. Dan kematian itu merupakan takdir Allah. Ketetapan yang tidak dapat diubah oleh sesiapa pun. Sebab itu disebut ketika mana datang saat ajal seseorang, maka akan tibalah kematian. Allah mengutuskan malakul maut untuk mengambil semula nyawa atau roh. Setelah itu, manusia akan memasuki fasa ketiga, iaitulah kematian. Kematian ini merupakan kematian kedua dan terakhir. Ingat tuan-tuan, dalam 4 fasa perjalanan kita, perjalanan jauh ini ada 2. 2 kematian, 2 kehidupan. Ingat, kita bermula dengan kehidupan pertama, kemudian kematian pertama, kemudian diikuti oleh kehidupan pertama. Mati adalah kematian kedua dan tak ada mati lagi. Karena sesudah itu, masuk fasa keempat, setelah berlakunya kiamat, tiupan sangkakala kedua, Allah akan hidupkan semua yang mati. Maka itulah kehidupan kedua. Dan kehidupan itu sifatnya kekal abadi selama-lamanya. Tidak ada lagi kematian sesudahnya. Tuan-tuan puan, kita perlu memahami proses perjalanan 4 fasa kita ini dengan benar, tuan-tuan puan. Sebab apa? Dengan memahami hakikat 4 fasa perjalanan kita inilah yang akan memandu kita, yang akan menyadarkan kita, yang akan menginsafkan kita untuk melakukan hal yang benar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kena faham benar-benar. Ya. Sebab itu buku ini ditulis dan insya-Allah kita akan seminarkan supaya lebih ramai orang akan faham. Sebahagian kita tahu, tetapi nak memahami proses perjalanan ini dengan benar, kita perlu mentadabbur ayat-ayat Allah yang menjelaskan tentangnya. Karena Al-Quran itu membicarakan keseluruhan 4 proses perjalanan hidup kita ini. Ya. Jadi di alam kematian yang pertama pun Allah ceritakan. Itulah Allah sebut tentang asal kejadian manusia dari mana, proses penciptaan sebelum kita dapat lahir ke dunia, hidup di fasa kedua ni, Allah ceritakan dah. Jadi saat itu disebut saat kematian kita yang awal. Mana kita telah wujud di dalam bentuk kematian. Kemudian baru dari situ Allah hidupkan. Jadi hikmahnya kita manusia ini selalu melihat dari sudut kita ini seolah-olah kita sedia ada. Jadi kita hidup, mati. Hidup semula. Itu bagi orang yang beriman. Orang kafir pula melihat hidup, mati, habis. Namun begitu ketika kita mentadabbur ayat 28 ini yang berkaitan dengan proses perjalanan jauh itu, baru kita melihat bahawa Allah nak bagi tahu kita melalui 4 fasa. Iaitulah 2 kematian, 2 kehidupan. Jadi hakikat itu dijelaskan lagi, dibuktikan lagi dengan
ayat dari surah Ghafir surah 40. Ya, ayat 11. Di sana Allah tegaskan lagi bagaimana melalui dialog orang-orang yang berada di hari akhirat, bahawa setelah mereka bangun semula, mereka mengakui hakikat bahawa kita ni mati 2 kali, hidup 2 kali. Itulah yang jadi tajuk buku kita. Bahawa perjalanan jauh kita melewati 2 kematian, 2 kehidupan. Ujian dalam hidup ni bagaimana? Jadi Allah menceritakan kepada kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sesungguhnya kami akan berikan ujian kepada kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Surah Baqarah ayat 155. Dalam ayat ini Allah menjelaskan. Allah kata dan benar-benar pasti. Dia ada dimulakan dengan huruf takkid di depan tu. Jadi harfun takkid ini menjelaskan, menegaskan bahawa sungguh-sungguh pasti bahawa Allah akan uji kamu dalam kehidupan ini. Itulah beberapa bentuk ujian yang Allah sebut. Pertama, sedikit ketakutan, kelaparan, kemudian kekurangan dari sudut harta benda kita, jiwa, kemudian buah-buahan. Jadi apa yang disebut ini jelas nyata kepada kita. Kita hari ini, tuan-tuan perempuan, sedang berdepan dengan satu ujian yang tak pernah terduga oleh kita. Seluruh dunia, manusia di seluruh benua, di mana saja berdepan dengan ujian yang disebut ancaman penyakit yang kita sebut COVID-19 ini. Ini satu bentuk ujian dan kita telah pun melalui satu tempoh yang panjang. InsyaAllah besok kita akan merayakan 1 Syawal. Bermakna ini adalah Syawal kedua kita rayakan dalam keadaan kita diuji Allah. Diuji Allah dengan penyakit yang agak pelik. Dan sehingga sekarang masih belum ada penyelesaiannya. Kita tidak tahu berapa lama lagi kita akan diuji. Tapi fahamlah kita setelah kita membaca ayat-ayat berkaitan dengan ujian Allah ini adalah satu bentuk ujian daripada Allah. Jadi di sana terdapat ujian ketakutan, khauf. Setiap orang takut. Takut kepada kuman, virus COVID yang kita tidak nampak ni. Virus ni halus saja, tapi kita menjadikan semua orang takut, cemas. Itu situasi yang kita alami sekarang. Kemudian selain daripada kesan pada perasaan emosi kita, kita melihat kesan kepada kehidupan kita. Hidup kita menjadi hiruk pikuk kerana COVID-19 ini. Perjalanan hidup kita sudah berubah norma, nilai-nilai hidup, kebiasaan hidup kita terpaksa berubah. Kalau dulu kita aktif di luar, maka sekarang kita sudah mengurangkan pergerakan kita untuk menjaga diri kita. Ini satu bentuk ujian yang jelas. Kita terpaksa menghadapi ujian ini kerana kita takut. Hari ini kita melihat berjuta-juta dah nyawa yang telah menjadi korban COVID. Setiap hari ada saja orang yang meninggal kerana COVID ini. Jadi di situ ujian yang kita sebut, yang Allah sebut, wa naqsim minal amwali wal anfus. Jiwa. Jadi penyakit itu menyebabkan ramai manusia kehilangan jiwa.
Kemudian kita juga melihat berapa ramai orang kehilangan sumber pendapatan. Harta benda terpaksa dikorbankan. Pekerjaan, ramai orang yang kehilangan pekerjaan. Itu semua ujian-ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka saat inilah saat terbaik, ya, kita menyadari. Kerana dengan menyadari ini kita menerima hakikat. Dengan menerima hakikat inilah menjadikan kita orang-orang beriman ini bersedia dengan jiwa besar, dengan hati yang tenang untuk mengharungi peritnya ujian-ujian ini. Dan akhirnya di sebalik semua ujian ini, Allah hendakkan kita bersabar. Itu yang disebut dalam di akhir ayat Allah kata, wabashiris sabirin. Bagi tahulah berita gembira kepada orang-orang yang sabar menghadapi ujian-ujian ini. Tuan-tuan perempuan, siapakah orang-orang yang bersabar itu? Dijelaskan pada ayat 156. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Mereka itu ialah orang-orang yang ketika mana ditimpa musibah, iaitulah ujian-ujian keburukan yang kita sebut sebagai musibah itu, mereka berkata, sesungguhnya segala sesuatu itu milik Allah, lillah. Wa inna, dan sesungguhnya kami ini akan kembali kepadanya. Itu dia. Jadi orang-orang yang sabar itu, inilah cirinya. Mereka bersedia menempuh segala ujian Allah dengan berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kerana kata-kata itu Allah ajar kepada kita. Dan kata-kata itu memberi makna yang sangat mendalam. Bahawa kita sedar diri kita. Bahawa kita ni bukan milik kita, tetapi kita adalah milik Allah. Sebagai milik Allah, terserah pada dia ketika mana dia nak mengambil kita. Maka ketika saat kita berdepan dengan ujian COVID yang telah menyebabkan kematian kepada sejumlah manusia, ya, sepanjang setahun lebih ini, kita melihat berapa ramai jutaan orang yang mati. Pada kita itu tidaklah menjadi satu yang kita anggap satu, kita boleh redai apa yang terjadi itu kerana kita sedar, kerana dia milik Allah. Allah menentukan, Allah Maha Berkuasa menetapkan siapa yang nak diambil, dengan sebab apa dia mengambil seseorang. Karena kita sedar bahawa tak ada orang yang tak kembali. Semua orang akan ilaihi raji'un, akan kembali kepadanya. Jadi itulah yang menjadi penawar kepada kita orang-orang yang beriman. Ketika kita sedar membaca ayat ini, faham, hayati sungguh-sungguh kalimah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ini, insya-Allah kita akan tenang menghadapi apa jua ujian kehidupan Allah. Dan di akhirnya pada ayat 157 Allah menyebut, Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka itulah orang-orang yang memperolehi salawat daripada Tuhan mereka dan juga rahmah. Di samping itu mereka adalah dari kalangan orang-orang yang mendapat petunjuk. Tuan-tuan perempuan, inilah yang kita harapkan ending atau kesudahan daripada ujian-ujian yang Allah berikan kepada kita. Sebenarnya Allah hendak menguji kita untuk melihat siapa yang sabar. Tuan-tuan perempuan, ingat balik, sabar itu juga dikaitkan dengan puasa. Sebab apa? Puasa itu adalah satu proses yang Allah jadikan di dalam ibadah yang diwajibkan.
Jadi kita terpaksa melalui proses bersabar itu ketika kita berpuasa. Tujuannya itulah supaya ketika mana kita diuji Allah, insya-Allah mudah bagi kita bersabar. Kerana kita telah melatih diri kita. Contohnya ni kita telah melalui sebulan Ramadan ini kita bersabar menahan diri. Menahan diri kita dari segala sesuatu yang boleh merosakkan ibadah puasa kita. Jadi itulah proses secara alamiah, secara sunnahnya Allah jadikan proses untuk kita membina kesabaran. Tujuannya apa? Kerana Allah dah sebut, Allah akan uji seluruh hidup kita ni. Tak ada seorang pun yang akan lepas daripada ujian Allah. Malahan orang-orang yang dimuliakan Allah seperti para Nabi, para Rasul, mereka diuji dengan ujian yang jauh lebih hebat, lebih dahsyat daripada ujian yang dikenakan kepada kita manusia biasa. Di situlah kerana ujian ini jangan lihat dari sudut yang negatif, kerana syaitan akan sentiasa membisik-bisikkan melalui ujian ini dengan kalimah seolah-olah Allah membenci kita. Tidak, tuan-tuan perempuan. Semakin Allah memuliakan kita, semakin banyaklah Allah uji kita. Itu kita kena ingat. Sebab itulah para Nabi, para Rasul diuji dengan ujian-ujian yang sangat dahsyat. Ujian-ujian yang dihadapi mereka sangatlah berat. Semakin tinggi kemuliaan kita di sisi Allah akan tingkatkan ujian kepada kita. Jadi itu dipanggil persepsi kita terhadap ujian Allah. Jangan sekali-kali kita terpengaruh dengan bisikan-bisikan jahat syaitan. Syaitan akan bekerja membisik-bisikkan ini. Itulah engkau. Solat banyak, ibadah banyak, tapi jangan lihat kehidupan kau. Macam-macam musibah yang kamu lalui. Jadi ini bisikan-bisikan syaitan ini akan mengelincirkan kita daripada apa yang kita sepatutnya fahami dan terima. Ingat baik, bila Allah sayang kepada kita, Allah akan uji kita. Kenapa? Allah nak melihat siapa di kalangan kita yang bersabar. Tuan-tuan, perempuan, lihatlah. Itulah saya kata, mari kita kaitkan sabar itu dengan ibadah puasa. Sebab ibadah puasa itu tujuannya tidak lain untuk meningkatkan daya tahan diri kita. Itulah yang makna sabar itu. Daya tahan diri kita menghadapi apa jua cabaran kehidupan. Kita telah pun tuan-tuan perempuan berada di hari akhir dari Ramadan tahun 1442 ini. Kita diuji lagi Allah dengan apa yang terjadi di Palestin, di mana umat Islam di Palestin sedang menempuh ujian. Mereka sedang dikepung oleh Yahudi la'anatullah. Jadi apa yang kita mampu lakukan, kita lakukanlah. Antaranya yang mampu kita lakukan ialah doa. Jadi dalam doa kita selitlah doa supaya Allah membantu, menolong saudara-saudara kita yang terzalim di Palestin. Dan bagi sesiapa yang ada kelebihan, berinfaklah kepada mereka. Sekarang ini banyak badan-badan NGO yang menawarkan khidmat untuk membantu saudara-saudara kita di Palestin. Ini dua perkara yang kita mampu lakukan. Kita nak pergi ke sana berjihad menentang Yahudi, mungkin kita tidak mampu. Jadi lakukanlah apa yang termampu oleh kita sebagai bukti bahawa kita menyayangi saudara-saudara kita. Dan ingatlah bahawa umat Islam itu adalah umat yang bersaudara. Sekurang-kurangnya rasakan di dalam diri kita penderitaan yang mereka alami sekarang ini. Sekarang itu tuan-tuan perempuan, jadi sepanjang Ramadan ini tidak sepenuhnya, sebab siri tazkirah kita hanyalah 19 siri. Jadi sepanjang 19 siri ini, sepanjang tazkirah ini saya memohon berbanyak kemaafan sekiranya terdapat salah silap dari segi penyampaian, fakta dan sebagainya. Jadi segala kelemahan itu adalah kekurangan diri saya.
apa yang kita harapkan ialah kebaikan, manfaatnya. Jika ada yang baik, ada manfaat daripada tazkirah ini, yang itulah kita nak kongsikan. Dan bagi saya, semoga ia menjadi amal, menjadi jariah, ya, yang akan memberi ganjaran kepada kita. Kepada saya yang menyampaikan, kepada tuan-tuan yang mendengar, ya, beramallah dengan kebaikan yang ada di dalam tazkirah ini, supaya manfaatnya akan dapat kepada diri tuan-tuan perempuan sendiri dan juga kepada saya yang menyampaikan. Sekadar itu saya bagi pihak pasukan tim pengurusan, ya, yang menyediakan video ini mengucapkan selamat Aidul Fitri kepada semua muslimin muslimat yang mendengar, menonton video ini. Ya, semoga Allah merahmati anda semua. Wa barakallahu fikum. Dan insya-Allah besok kita akan merayakan 1 Syawal. Sekarang itu sekali lagi saya memohon kemaafan. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على محمد وعلى آل محمد والحمد لله رب العالمين.